Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Isa Omar, daripada Matang Gedung, Bagan Serai, Perak. Pengalaman saya menggunakan baja POC pada pokok kelapa sawit yang hampir 8 tahun, tapi tak pernah berbuah. Jadi saya cadang nak tebang pokok sawit tu. Tapi sebabkan ada kawan cerita berkenaan baja POC ni bagus untuk pokok yang tak berbuah. Jadi alhamdulillah saya sembur dua kali saya sembur, nampaknya dah keluarkan bunga dan keluarkan buah. Jadi tak jadi tebang lah. Satu lagi saya pokok kelapa sawit saya yang baru tanam lah di dalam 3 tahun. Kurang kawasan tu kawasan yang berair sikit lah, yang ni dia kurang subur. Tapi apabila saya sembur dia tu, pagi saya sembur, tengok petang tu dah jadi daun dia tu dah nampak ada perbezaan dia, dah kembang lah daun dia. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih. Alhamdulillah kerana adanya baja POC.